Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pensyarah-pensyarah yang disayangilah. Okay, terima kasih sebab mendaftar register untuk program ni. Sebenarnya ini adalah inisiatif universiti untuk memastikan we have international lecturer. Okay. My English is not really good, but I will initiate the program before we start with trainers. Okay. Firstly, I would like to thanks to everyone for join the program, because this is initiated by the university that we will implement a CER or CER, cost evaluation report, starting this semester. Okay. But if I can manage before the semester ended, we will have the online CER provided by Cik Bat later on, insyaAllah. But if we're not able to complete in this semester, we will just use the traditional way that will shared by Dr. Katina and Dr. Farah today, okay? And hopefully, this program will assist us to provide a sufficient report in the end of the semester and help to improve our course, especially in QIP, okay? And don't worry, the participation will be counted as the hours, the course hours for whole years, okay? So don't worry, we will submit the list of the participant to BPMI. So that they will have the record later on, and whoever the participant will receive the certification in the end of the semester, okay? And you can also count this course of part of your KPI in the end of the year, okay? And this is the initiative from Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran, or College University Technology Teaching and Learning Technology Center, so that we're aware of a CER, then we can provide a good report. Okay. Terima kasih. Special thanks to FPSP lecturer, especially for Dr. Katina and Dr. Farah, willingly to share their knowledge on the CER. I also still learn about this, and thank you to FPSP, especially the Dean, Dr. Bibi, because allow the lecturer, Dr. Katina and Dr. Farah, to proceed with this course. Hopefully we gain something from the program, and hopefully everyone can please enjoy the program. I will discuss with the authorities, maybe Dr. Akram later on, to provide a space so that every time that we organize a course or maybe activities under the CUTLC, we can do it on the working day, not on the weekend. Okay, I try to avoid from organize any program on weekend so that everyone can have family time. But if I fail have a special permission from the authorities, maybe CUTLC need to organize in the weekend. Okay, most of the program provide in CUTLC is compulsory for lecturer, and the list of the participant will be shared based on requirement and based on choice that have been selected. Okay, thank you Dr. Katina, Dr. Farah and FPSP. Dengan rasa sangat berbesar hati, saya serahkan majlis kepada Dr. Katina dan Dr. Farah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, assalamualaikum.
Okay, assalamualaikum. Sekejap lah kita bagi masa dekat Dr. Farah sebab Dr. Farah ada dalam pejabat saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Cik Asro dah left kan. So daripada pihak Cik Asro ada sesuatu wakil ke untuk sebagai organizer ni? Tak ada eh. Cuma saya nak confirm lah, dengar ke saya cakap ataupun boleh bagi respon tak? Siapa-siapa ke boleh bagi respon? Dengar. Dengar. Syedah. Okay, sorry. Terutamanya saya ucapkan terima kasihlah kepada Cik Asro dan jabatan beliau, Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran CUTLTC. Okay, tak apalah Cik Asro ada hal. Okay, setelah saya dengan ini nak apa nama ni teruskanlah kita punya sesi bengkel pada hari ini. Apa yang diminta oleh pihak CUTLC adalah sebagai orang kata bagi pendedahan berkenaan dengan kursus pelaksanaan laporan penilaian kursus yang kita panggil sebagai Course Evaluation Report, iaitu CER. Okay. Untuk makluman semua, saya sebenarnya daripada wakil daripada fakulti FPSP juga, yang mana semua tenaga pengajar akademik lah dari FPSP sebenarnya sudah pun menerima satu latihan lah daripada pihak luar yang dijemput khas lah oleh dekan kami. Apa nama ni, untuk kami melaksanakan CER ni, okay. Dan untuk makluman semua, CER ni dilaksanakan satunya, yang pertama-tamanya adalah untuk membuat penilaian lah kepada program, dan ianya juga merupakan satu, orang kata satu apa requirement daripada pihak MKA sendiri terhadap program-program yang ada di KUIT lah, ya. Okay, tanpa buang masa, saya bersama dengan rakan saya hari ini, okay, kita akan share satu slideshow dan juga bengkel ni akan lebih kepada hands-on lah, okay, supaya pensyarah-pensyarah yang terlibat hari ini terus dapat input dan boleh implement terus dalam kursus subjek ataupun subjek masing-masing, okay. Okay, semua nampak tak apa yang saya share? Sebab saya tak nampak dah muka masing-masing kan. Boleh eh? Nampak? Nampak. Okay, terima kasih atas respon. Okay, for the introduction, okay, evaluation, the systematic collection and analysis of all relevant information necessary to promote the improvement of curriculum and assess its effectiveness within the context of the particular institution involved. This is how evaluation reacts, okay. Then in the context of the academic evaluation in terms of program, course evaluation report are used to evaluate the teaching and assessment method to achieve the program education outcome, PEO, program learning objective, PLO, and course learning outcome, CLO. Okay, saya percaya rata-rata semua pensyarah ataupun tenaga pengajar kita sudah terbiasa dengan perkataan PEO, PEO, PLO dan juga CLO. Anda kata kalau kata tak ada apa nama ni, perkara-perkara tersebut, maknanya sesuatu kursus ataupun sesuatu subjek tu tak dapat dilaksanakan lah, kerana ini merupakan panduan kepada keberkesanan sesuatu kursus di dalam sesebuah program pengajian. Okey, secara apa nama ni, dari segi penilaian sebelum ni apa
hubungan, okay, terdapat apa nama ni, kesinambungan lah. Maknanya relationship between PO, PLO and also CLO. Okay. Tujuan utama kita adakan CE ataupun tujuan utama ataupun fungsi utama CE ni adalah untuk menilai semula. Okay, membuat penilaian terhadap keberkesanan sesuatu subjek. Maknanya sesuatu subjek tu dia mestilah ada cost learning outcome, eh, apa yang nak dicapai. Okay, khusus tu apa yang nak dicapai dalam sesebuah khusus. Dia mestilah related to PLO, program learning outcome. Maknanya apa yang program apa nama ni apa yang ingin dicapai oleh program tersebut. Okay, seperti mana yang pihak yang bersama doktor, tuan-tuan dan juga puan-puan bangunkan seluruh program. Saya memang percaya lah, saya memang yakin percaya bahawanya semua pensyarah kita di Kuwait ni mempunyai pengalaman dalam membuat ataupun membangunkan sesebuah program. Mana kata untuk mengenali ataupun memahami PO, PLO dan juga CLO ni sangat mudahlah, eh, dan pensyarah pun ada knowledge tu. Jadi hari ni kita akan tengok bagaimana CE tu sendiri boleh apa nama ni mengukur keberkesanan ataupun menilai semula sama ada subjek tersebut apa nama ni berkesan ataupun tak berkesan ataupun berjaya ataupun tak berjaya. Maksud tak berjaya kat sini dia bukan tak berjaya terus, mungkin akan ada penambahbaikan. Okey. Okey. Cost evaluation report ni secara benchmarknya di kebanyakan IBT telah pun bangunkan penilaian tersebut selaras dengan apa namanya hasrat Kuwait menjadi institusi yang berkualiti. Jadi kita apa nama ni terutamanya di pihak jabatan Encik Asro mengambil inisiatif lah untuk memperkenalkan ataupun memperluaskan lah apa nama ni pelaporan CE ni kepada kakitangan akademik di Kuwait itu sendirilah. Okey, secara benchmarknya dari segi IPT yang lain, okey, UNIMAP telah pun membangunkan telah pun lama menggunakan penilaian sebegini dan di UNIMAP dikenali sebagai cross evaluation report. Okey. Dan apa yang kita akan laksanakan hari ini, hands on hari ini lebih dekat kepada pendekatan UNIMAP, eh? Sebab kita di peringkat FPSP pun telah mendapat apa kata TOT, sesi TOT tu daripada tenaga pakar daripada UNIMAT lah. Okey, di UPM pula dikenali sebagai Assurance of Learning. Okey, CE juga tapi pendekatan dia ataupun namanya adalah Assurance of Learning. Di College Perniagaan Universiti Utara Malaysia, UMCOB turut menggunakan pakai apa nama ni penilaian ni dan pendekatan yang digunakan adalah Assurance of Learning AOL. Untuk makluman UUM College Perniagaan ataupun di UUM apa nama ni tak penggunaan penilaian tu tak secara sepenuhnya sebab dia terlalu besar dan mengambil masa. Yang betul-betul lengkap adalah College Perniagaan. COB lah, College of Business, UUM saja yang ada full set of Assurance of Learning ni ataupun CE. Okay, dan College Perniagaan ni mendapat ataupun telah membuat benchmark daripada UPM lah. Okay, dan di UITM dikenali sebagai closing the loop. Okay, maknanya kita CE ni ataupun penilaian dalam bentuk CE bukanlah satu benda yang asing di peringkat APT untuk mengukur keberkesanan CLO, PLO dan juga PAO. Okay, untuk how to prepare. Okay, untuk sesi petang ni seperti mana yang telah saya nyatakan tadi, kita akan buat satu hands on, okay, secara praktikal. Sebenarnya benda ni senang sajalah, tak menyusahkan pun. Okay, apa yang kita perlukan bagi menyediakan laporan ni, okay. Yang pertamanya, saya percaya ketiga-tiga item ni sebenarnya yang bersama doktor, tuan-tuan dan puan-puan semua dah terbiasa sebab benda ni pun yang sebenarnya kita guna kan. Okey, yang pertama kita kena ada table 4. Itu sebagai sumber rujukan lah. Dan saya nasihatkan table 4 tu adalah table yang sila dapatkan orang kata yang dah
gazette ataupun didaftarkan di apa nama ni MQA. Maknanya yang berusaha doktor, tuan-tuan dan perempuan boleh dapatkan kalau kata di fakulti tu dengan ketua jabatan masing-masing lah, dan boleh buat pengesahan apa nama ni silibus-silibus yang terkini yang dah dimunikan, yang dah boleh digunakan. Okey. Yang keduanya, yang berusaha doktor, tuan-tuan dan juga perempuan perlu mengenal pasti ataupun membuat satu assessment breakdown. Maknanya kat sini kalau kalau dalam teaching plan kita, kita list down apa yang kita nak buat satu persatu. Okey. Contohnya quiz 15%. Okey, dekat kolom yang ketiga tu saya tambah CLO. Okey, bila setiap apa yang perempuan yang berusaha doktor, tuan-tuan dan juga perempuan sediakan assessment, dia perlu related to CLO mana yang nak ukur. Okey, functionnya perkara ni ataupun item ni sangat penting dalam kita nak buat dalam kita nak jana CER tu sendiri. Okey, sebagai contohnya di sini kita ada quiz 15% dan quiz ni mewakili CLO 1. Okey, dan kita ada test iaitu mid examination membawa markah kepada 20%, dan ini test ni mewakili apa pengukuran untuk CLO 2. Okey, seterusnya kita ada assignment. Okey, assignment sebanyak 15 markah. Assignment ni membawa kepada pengukuran untuk ukur tahap keberkesanan CLO 2. Okey, jadinya total continuous assessment tu 50 markah. Okey, bagi final exam. Okey, final exam 50 markah. Okey, dari segi CLO tu di sini dalam jadual ni saya nyatakan bahawa refer final examination breakdown. Mana kata kita tengok item nombor 3 iaitu final examination breakdown. Okey. Final examination breakdown ni sebenarnya maksud dia apa nama ni peperiksaan akhir yang disediakan oleh pihak tuan-tuan dan juga perempuan perlulah dikenal pasti CLO-CLO yang terlibat. Okey, soalan-soalan yang mewakili CLO mana. Perkara ni pun sangat penting. Kalau kata tak breakdown macam ni, kita akan susah, kita akan ada masalah masa kita nak generate CER nanti. Okey, bila final assessment, okey, contoh kalau kata dari segi apa nama ni jadual yang dipaparkan. Okey, Q1, soalan 1, Q2, question 2, question 3 and question 4. Untuk total final assessment 100%. Okey, dibahagikan kepada 4 soalan dan 1 soalan 25 markah. Okey. Q1 25 markah. Q1 tuan-tuan harus kenal pasti ianya mewakili CLO mana. Okey, Q2 pun sama juga sehingga Q4. CLO mana? Sebab tu kalau boleh satu soalan tu kan kita sediakan apa JSU dan juga JSI. Maknanya dari situ pun sebenarnya dah boleh tarik keluar CLO mana yang dipakai. Jadi sebenarnya kesinambungan daripada JSU, JSI adalah kesinambungan untuk kita hasilkan untuk generate CER ni. Okey. Okey, so tiga item ni memang penting lah, dan sebenarnya perkara-perkara untuk tiga item ni harus orang kata apa, clear ataupun harus lengkap sebelum semester bermula. Maknanya lepas semester kita dah tahu dah, so kita akan follow. Jadi dia punya apa nama ni perjalanan CER tu dari segi pengumpulan dokumen, dari segi apa nama generate soalan-soalan exam, soalan-soalan quiz, assessment, semua cantik lah nanti. Nanti report CER pun akan insyaAllah akan bagi satu report yang orang kata berkesan lah. Jadi sebab tu pentingnya kita buat persediaan di peringkat pre-SEM lah sebelum SEM bermula. Okay, seterusnya okay, ini terdapat tiga item. Okay, ketiga-tiga ni kita dah masuk kepada apa orang kata hands-on. Okay, untuk hands-on ni saya akan pass semula kepada Dr. Farah, kawan saya. Bolehkah Doktor? InsyaAllah boleh. Okay, so saya akan terus present lah Doktor. Okay. Okay, okay. Okay, Doktor. Sila, Doktor. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita boleh mulakan untuk hands-on. Sekiranya yang berbahagia Doktor
tuan-puan ada pemakaian breakdown yang assessment yang lalu pada semester September 2020-2021 yang lalu, bolehlah kita sama-sama buat. Ini adalah contoh untuk DTM 2313 Malaysian Taxation 1. Okay, yang atas ni adalah daripada silibus khusus kita lah, iaitu kita ada test 20%, quiz 15%, assignment 15%, so final exam kita ada 50%. Okay, kemudian kita akan letak nama dan juga nombor metrik pelajar dekat dalam ni. So pada permulaan, sebelum kita mula CER tu, kita kena sediakan dulu breakdown ni seperti yang Dr. Katina maklum tadilah. So kita akan masukkan, kalau kata quiz 1, quiz 2, quiz 3, kita hanya letakkan total saja, iaitu total quizzes iaitu 15%. Nanti saya akan tunjukkanlah dalam CER nanti, dalam i-grading, sorry. Lepas tu test kita adalah 20%, assignment kita 15%. So 15 plus 20 plus 15 dia akan jadi 50%. So coursework kita akan jadi 50 markah lah. Okay, di sini dia ada typo sebab dia ter-add sekali quiz 1, quiz 2 and quiz 3. Then final exam tu adalah per dengan 50%. Okay, untuk final exam pula, kalau soalan dalam DTM 2313 Malaysian Taxation 1 ni, dia ada 5 soalan. So kita pecahkan dia kepada 5 question, iaitu Q1, Q2, Q3, Q4 and Q5. So untuk setiap soalan, kalau kata contohnya hanya ada 4 soalan dan satu soalan mewakili 25 markah, maka hanya ada Q1, Q2, Q3 dan Q4 sajalah sebab dia dah cukup 100%. Okay, yang macam contoh DTM ni, 2313 ni, untuk cukup 100 markah dia memerlukan 5 soalan. So dalam CER nanti, dalam i-grading nanti kita kena masukkan Q1 sehingga Q5. Okay, yang ini breakdown yang perlulah. So Q1 ni dia akan refer kepada CLO mana. Okay, bila dah refer kepada CLO mana, kita kena tahu CLO tu juga adalah referring kepada PLO yang mana satu. Okay, yang itu dalam e-grading nanti. Okay, Dr. Katina boleh teruskan. Okay, the first step to start the i-grading, boleh start dekat Dr. Katina boleh klik dekat main hujung sekali. This is the worksheet. Klik the add worksheet. Okay, this is kalau kita nak letak kita punya course name ataupun code khusus kita lah. So kita enter the course code. Let's do DEM2033. Okay, okay. Okay, number of student, let's say 3 only. So, ni lah yang keluar dalam i-grading tu. Dia ada number of student. The first column tu number of student lah, total number. Then the name of student and student ID. Sebab tu lah penting bila kita prepare dulu yang dalam Excel tadi tu, yang first tadi tu, untuk kita copy je masuk dekat dalam i-grading. So nama student memang kena letak dan juga student ID ini adalah mewakili student punya matric number. Okay, boleh try klik. Dr. Katina boleh try letak ABC for name. 1, 2, 3. Okay, thank you. Then kalau kita nak letak, contohnya kita nak letak dalam kita punya assessment ada quizzes kan. So kita add component. Letaklah nama dia quiz. So dia akan naik quiz. Kalau macam satu saja quiz kita, dah total quiz. So quiz lah. Quizzes dia okay. Atas sekali, kita boleh letak lagi untuk add component. Kalau kita ada quiz, kita ada test, kita klik je lah, dia akan naik kat sebelah kolom dia. Okay, untuk kita start dengan quizzes dulu lah. The first percentage tu adalah mewakili percentage dalam syllabus khusus kita.
Maksudnya kalau keseluruhan kuis kita adalah 15%, so 15 lah yang kita perlu letak dekat situ. Then CO tu pula adalah CLO kita. CLO kita tu untuk kuis ni mewakili CLO yang mana satu. Letaklah satu, CLO satu. So kita letak CLO satu. Then kita kena refer balik kepada silibus kita. CLO satu kita refer kepada PLO yang mana satu. Kalau selalunya satu, refer kepada PLO satu lah. Okay, kita letak satu. Then tengok kalau perasan dekat atas tu kita letak 15 kan, dekat bawah dia dah auto naik 15. So untuk kolom yang selepas tu kita akan letak keseluruhan markah dia, iaitu 15 markah. Lepas tu kita try je letak number markah student ha, so dia akan naik grade terus. Okay, lepas tu untuk yang first column tu markah student, yang the second column tu adalah per 15, yang the third column tu adalah dalam percentage, dan the last column tu adalah dia punya grade lah untuk 15%. Okay, then midterm pun samalah konsep dia. Okay, let's see midterm 20%. CO, CO2, PLO2. Okay, kat sini keseluruhan markah katalah 20. Lepas tu boleh letaklah. Yang ni just example. So kalau student perform well, so dia akan dapat all A's lah. Yang ni dia punya contoh untuk midterm exam. Okay, kalau yang satu lagi, quiz plus midterm plus one more is assignment. Add component assignment. Okay, assignment kita letak 15% juga, sebab kita nak bagi dia cukup, the total mark is 15. So CO kita katalah 3. Katalah 7 yang ni. Boleh 3 pun. Okay, total markah 15. Okay. Itu kita kena masukkanlah kita punya student punya markah. Okey. Doktor kita tambah sikit, doktor. Okey, silakan doktor kita. Okey, yang maksud doktor, tuan-tuan dan puan-puan, kalau tengok ni apa yang saya buat ni tak naik markah kan. Okey. Untuk puan-puan juga, so ni laporan ni adalah sangat sensitif. Okay, kalau kita tersilap ke apa ke, kita tak boleh nak back ataupun nak delete macam tu saja. Okay, jadi apa yang kita boleh buat adalah back balik. Okay, okay, asal balik. Okay, so kita masukkan. Baru dapatlah. Kalau kata kita tersilap masuk, dia akan jadi mungkin tak naik ataupun kosong. Ya, yeah. Sebab dia dah ada formula dekat dalam tu yang dia dah built in. Ni, bila dah masuk assignment, keseluruhan kita punya continuous assessment dah cukup lah, iaitu quiz, midterm dan assignment. So yang seterusnya adalah kita akan masukkan kita punya final exam. So final exam ni kena refer balik kepada soalan peperiksaan yang kita sediakan dululah. So kalau ada 4 soalan, kita kena buat 25 mark. Contohlah 25 mark untuk satu soalan. So Q1 akan ada add component Q1, Q2, Q3, Q4. Okay, percentage. Boleh? Ada berapa soalan tu? 4. Okay, untuk percentage kita letaklah sebab dah ada 4 soalan. So mungkin satu soalan mewakili 25 mark. So percentage, the first percentage 25. Okay, CLO tu satu lah, selalunya kita akan masukkan juga CLO satu kita, PLO satu. Okay, then markah student kita
over 25. Okay, sama juga untuk Q2, Q3 dan Q4. Boleh try buatlah untuk yang soalan ni. Kena refer kepada soalan exam tu. Q1 refer kepada CLO mana. Kena tengok balik lah. Okay, saya tambah sikit tu kan. Okay, okay, besok ada apa nama ni, final exam. Okay, 4 soalan ni. Kita dah boleh nilai dah. Daripada laporan ni kita dah boleh nilai. Soalan satu tu, okay, daripada contoh yang kita buat, soalan satu boleh dijawab oleh pelajar. Maknanya kat sini kita dah tengok dah soalan tu, dua pelajar mendapat A dan seorang pelajar mendapat B plus. Okey, kalau tengok dari segi apa nama ni, soalan dua contoh sudah mendapat semua markah. Okey, maknanya ada kesukaran pada student tersebut lah. Jadi tuan-tuan puan-puan semua, nanti bila habis tengok apa nama ni isi semua pelajar yang ada dan kelas tu, ni mungkin kita boleh tengok berapa orang tak boleh jawab soalan ni, berapa orang yang boleh jawab soalan ni. So kat sini dia dah tunjuk dekat grade dia, dah grading kat sini setiap soalan ataupun setiap item yang kita buat untuk final exam. Okay, silap dah. Okay, sama juga lah untuk Q3 dan Q4. Percentage Dr. Tina 25. Okay, sorry. Okay. Okay, bila kita dah siap, maksudnya kita dah siap dah keseluruhan course assessment kita. So, mewakili 100 markah lah keseluruhan. Okay, kita akan tekan dekat select component, select all components, then lagi tepi. Okay, lepas tu kita akan tekan create COPO dulu. Boleh tak? Okay. Okay, ini. Bila dah keluar ni, okay, kita boleh tengok dekat sini. Overall attainment number of student. Dekat sini kita boleh baca, dia tak naik lah. Sepatutnya dia akan naik kat sini. Contohnya, berapa orang student yang attain dan berapa orang student yang not attain. Kita boleh jadi balik tu. Okay. Kita teknikal. Kita dah cuba dah tadi nak buat ni, dia naik balik benda ni. Sebenarnya kita tak payah apa orang kata, jangan takut-takut nak guna sebenarnya. Sebab benda ni apa nama ni, template ni sangat orang kata friendly lah. Dia tak terlalu susah untuk kita handle. Tapi dia buat banyak tak lah. Tak mahu pula. Bila tekan DTM 2313 try ni, doktor. DTM 2313 yang dah complete. Okey, sekejap. Hang dulu lah tu. Ni ya. Dia ni, dia tak. Dia tekan.
Okey. Ni ada dah. DTM 2313. Ha, okey. Yang ini cuba doktor try tekan ni. Try tekan slide komponen balik. Slide all komponen create COPO. Okay, ni dia dah keluar. Dia akan keluar macam ni lah, overall CO attainment. So this is by student lah, untuk tiga orang tu. Kau boleh tengok, okay, tepi lagi, better kena. So dia ada CO attainment untuk number of student. Okay, kalau dalam contoh ni, kalau kita boleh tengok CLO 1, CLO 2 dan CLO 3, ketiga-tiga orang student ni dia attain ke semua CLO. Maksudnya dia boleh capailah CLO untuk 1, 2 dan 3. Yang PLO kat bawah tu adalah mewakili PLO. So ketiga-tiga student ni juga attain dia punya PLO tadi. Okay, yang ini untuk kita tengok number of student, berapa orang yang attain untuk CLO tu dan berapa orang yang not attain. Okay, kita boleh tekan untuk DTM 2313 tadi, tekan select all component. Okay, create channel. Okay, inilah yang kita akan masukkan dalam report kita nanti. Kat sini dia akan auto keluar. Contohnya CLO 1 kita, so dalam keseluruhan CLO kita, CLO 1, 2 dan 3 keseluruhannya adalah attain. Sebab 50 ke atas dia kira attain. Kalau 40 to 50 dia almost attain. Tapi below 40 dia not attain. So dalam case ni ketiga-tiga CLO attain lah, kira kita alhamdulillah lah khusus ni mencapai dia punya matlamat dia. Okay, nanti bila dalam report kita akan copy kan untuk ketiga-tiga CLO ni, kita akan paste kan dalam report. Sekejap lagi saya tunjuk untuk report. Okay, this is another one kita nak guna adalah graph CLO attainment from direct measurement. Okay, untuk graph ni pun kita akan copy dia juga nanti masuk dekat dalam report. Okay, yang ini saja untuk iGrading. Kita akan tengok pula macam mana nak prepare report. Okay, cuma saya tambah sikit lah. Ini untuk ukur CLO. Okay, tanggungjawab untuk sediakan laporan bagi CLO ni adalah masyarakat masing-masing lah. Okay, selepas tu dia akan naik stage kepada nak ukur PO dan juga PEO lah di peringkat fakulti. Okay. So kita teruskan yang ketiga, Doktor. Okay, ya boleh. Okay, ini adalah template based on fakulti lah. Nanti boleh letaklah nama fakulti. Kemudian course evaluation report, course code kita adalah bergantung kepada kita punya course code dan course name. Academic session kita, okay, lecturer dan course coordinator. Then number of student pun kena masukkan dekat dalam ni. Okay, lepas tu course assessment. Dekat sini kita akan masukkan the first column is course learning outcome, iaitu kita punya CLO. So kita akan copy balik kat dalam syllabus kita, CLO 1 kita apa, kita akan masukkan dekat first column, CLO 2 dan juga CLO 3. Kemudian dekat the next column tu adalah level of complexity. Okay, kita kena tahu explain tu dia punya connective level apa. So kalau dalam ni adalah C2, so kita letak explain C2. Sama juga untuk CLO2, konektif dia adalah C3, iaitu compute dia jatuh C3. So depend on the konektif level lah. Dan the next column tu examination kita punya, final exam kita berapa berapa peratus. So dalam case DTM 2313 ni 50%, so kita tak 50%. Kemudian quizzes kita, berbalik kepada kita punya kursus keseluruhan, quizzes kita all the components tu adalah 15%, test dia adalah 20% dan assignment kita adalah 15%. Ni cara pelaporan dia lah. Untuk final exam ni macam mana kita nak report dia pula dekat dalam bahagian satu-satu CLO ni. Yang ini kita boleh refer balik kepada GSI kita. GSI kita kan bila kita prepare kan kita dah letak dah Q4 duduk dekat mana apa semua kan. So Q4 tu adalah soalan A, B, C, D tu mewakili CLO 1. Macam CLO 2 pula Q2 dia. A dan B saja soalan dia, tetapi Q2 tu mewakili CLO 2. Sama juga untuk CLO 3. Okey, untuk CLO 3 dia punya cognitive level dia adalah C4. Okey, selalunya dia makin lama dia makin tinggilah. So C4 adalah determine
So untuk serobotika, dia punya question yang assess dia adalah Q1, B dan C dan Q3A. So kita putarkan kepada CLO3. Okay, untuk quizzes pula kita boleh buat beberapa checkpoint untuk quizzes. Lepas tu kita letak je, kalau kata dia mengukur CLO3 contohnya dalam ni quizzes by selected chapter, chapter 2, 3, 4 and 5, maksudnya dia mewakili CLO3. Sama juga macam test, test by chapter. So kalau kita letak chapter 2 dan 3 kita adalah mewakili CLO3, so kita kena letak dekat bahagian CLO3. Assignment pun sama, kalau kita assignment tu kita buat adalah CLO2, so kita kena letak dekat bahagian CLO2. Assignment ni ikutlah, kadang-kadang ada yang bagi individual, ada yang bagi group assignment, depend. Okay, dekat course outcome attainment analysis ni lah yang kita akan copy balik tadi daripada i-grading. Dekat i-grading tadi kan, kan kita tengok attain tak attain kan, dekat sinilah kita akan copy. Copy keseluruhan CLO dan kita akan paste dekat sini. Okay. Ni kita punya keputusan daripada i-grading tadi. Dan bawah tu table 3 kalau nampak, ni kita punya CLO. Atas boleh Dr. Tina? Ni CLO level attainment. Above average kita akan dapat 70 hingga 100. 50 to 69 attain. 40 to 49 almost attain. Then less than 39 is not attain. Okay, lepas tu kita akan teruskan dengan course outcome attainment analysis ni. Okay, untuk yang ini kita akan copy juga dekat i-grading tadi, iaitu graph tadi. Okay, kita just paste je. Okay, lepas tu the next one is student course delivery evaluation. Okay, untuk student course delivery evaluation ni kita kena ambil dekat dalam kita punya KMS tu lah, keputusan kaji selidik kita. Nama lecturer siapa, bagi kursus apa, sidang berapa. So kita paste saja keseluruhan kaji selidik tersebut yang student jawab tu. Itu untuk okay, student course delivery. Okay, silakan. Ya. Untuk item ni, student course delivery evaluation tu adalah soal sidik lah. Soal sidik kepuasan daripada pelajar terhadap sesuatu kursus lah. Maknanya tuan-tuan perempuan akan dapat assess keputusannya di akhir semester. Selepas tamat semester dan juga ambil marking final exam semua, kita boleh ambil daripada sistem KMS masing-masing, copy dan paste kat sini result dia. Sila Rota. Then nombor 5 adalah course coordinator evaluation report. Okay, dekat sinilah yang kita akan laporkan keseluruhan CLO kita. Kalau CLO kita semua attain, so kita boleh jawab je based on the result CLO attain, the course has successfully addressed all the CLO accordingly. Yang ni je lah, kalau kata tak attain kita kena justify lah dekat sini kenapa kita tak boleh nak attain the CLO. Lepas tu kalau ada apa-apa improvement ataupun changes yang kita nak buat, kita boleh propose lah dekat bawah tu untuk increasekan kita punya CLO attainment tadi. Okay, okay. Kita macam ada 6 tu lah, sekiranya markah ataupun CLO tuan-tuan dan juga perempuan tak attain, okay. Perempuan tuan-tuan boleh buat cadangan. Okay, cadangan untuk buat perubahan. Mungkin perubahan tu di aspek nama ni assessment, penambahbaikan assessment, dan juga boleh nyatakan justifikasi lah, mungkin soalan-soalan ataupun assessment yang diberikan terlalu tinggi untuk pelajar capai ataupun menjawab pada aras kesukarannya, level dia tak sampai ataupun apa saja yang dirasakan oleh tuan-tuan perempuan nak buat penambahbaikan bagi kelas yang di bawah tanggungjawab ataupun sediaan yang bersedia dan juga tuan-tuan juga perempuan. Jadi tak? Okay, itu je lah daripada saya pun, 3 untuk keseluruhan sampai prepare report. Okay, ada apa-apa nak tanya ke? Apa yang berbahagia doktor tuan-puan?
Okay, dari segi pemetangan, apa nama ni, kami dah selesai untuk hands-on dan juga pemetangan. Sekiranya terdapat soalan ataupun apa-apa pertanyaan tu, bolehlah diajukan. Nak tanya soalan, saya Adia Farhana dari Pusat Bahasa. Kita kan ada subjek kita share lah dengan lecturer yang lain kan. So do we have to do for our own classes ke nak kena campur sekali dengan kelas yang lecturer lain yang ajak subjek yang sama juga? Okay. Soalan Puan Alia boleh kita buat Dr. Okay. Untuk soalan Puan Alia, apa nama ni, pecahan grup saja betul? Pecahan grup dan juga pecahan jarah lah. Ya. Betul? Okey. Soalan perpisahan menggunakan soalan yang sama ataupun dibuat soalan yang berbeza? Soalan yang sama. Okey. Kalau soalan yang sama, boleh hasilkan satu report cik yang sama lah. Oh, sebab I see. Okey. Kan, dia kongsi macam Puan Alia kongsi share orang kata satu apa ni, panel exam tu mungkin Puan Alia buat dua soalan, another lecturer tu buat dua soalan betul. Tapi masih menggunakan PO, sorry, masih menggunakan CLO, PO itu yang sama lah betul. Yeah. Alright. Dia akan hasilkan satu lecturer yang, satu laporan yang sama lah. Okay. Ada lagi soalan yang lain-lain? Okay. Assalamualaikum Doktor. Boleh. Assalamualaikum. Assalam. Ya. Puan Aisyah. Doktor, saya nak tanya. Kalau kita tengok dekat i-grading tadi, dekat atas sekali ada program kan? Okey, i-grading eh. Okey. Okay. Yang mana buat? Jadi Okey, Doktor. Ya, sila. Okey, jadi di bahagian program tu bagi macam kami Pusat Bahasa dan Pengajian Umum servis untuk semua program. Jadi di bahagian program tu perlu isi macam mana? Okey, Puan, untuk perempuan yang berusaha doktor, perempuan dan juga perempuan yang lain, untuk hari ni, sesi hari ni, kita memperkenalkan template yang akan digunakan pakai apa nama ni, oleh pusat CUTLC nantilah. Okey, sebenarnya daripada SM ni dia akan convert menjadi sistem. Dan kalau kata tuan-tuan dan puan-puan tengok kat sini, kita masih menggunakan ataupun memberi contoh daripada Unimed lah. Okey, saya rasa nanti di tingkat Cik Asro nanti dia mungkin boleh perhalusi dari segi program dan juga khusus-khusus lah. Boleh? Boleh. Boleh saya tambah? Ya. Okay, macam dalam file khusus, kita hanya memasukkan report tadi saja, iaitu post evaluation report tadi. Kita tak masukkan upgrading tu. Semua program ni, kita hanya masukkan ini je kat dalam kita punya report khusus. So kalau macam Puan Aisyah, untuk PLO program tu sepatutnya bila kita tengok dekat table 4 kan, dia ada PLO tu dia dah pecah dah kan. So sepatutnya program tu dia memang kena CLO, satu CLO dia akan mapping kepada satu PLO saja. Dan untuk kursus tersebut dia boleh terguna pakai kepada keseluruhan program. Maksudnya dia hanya perlu prepare untuk course evaluation report saja untuk kursus tersebut. Boleh ke Puan menjawab tak? Okey, baik Doktor. Terima kasih. No. Okay, saya buka lagi untuk rakan-rakan yang lain untuk sebarang pertanyaan. Assalamualaikum. Nak tanya boleh? Salam, boleh. Cik Syamila. Okey, saya nak tanya berkenaan yang final exam tu. Kalau lah kita buat tak ada buat question 1, question 2, question 3, kita terus kepada 40% lah. Kalau macam FMKI 40%. Okay, nak letak terus final. Nak letak terus?
Mana Cik Syamila hilang lah. Dengar pintu tutup lah. Okay, Cik Syamila, saya rasa saya dapat kot soalan tu. Dia nak, dia tak nak letak breakdown untuk CLO 1, CLO 2. Maksudnya dia tak nak pecahkan, dia nak letak satu khusus final exam tu terus 40 markah. Macam tu ke Cik Syamila? Tak ada dah. Ya. Terkeluar sekejap. Ada dua Cik Syamila. Okey, kalau nak ikut memang tak boleh lah sebabnya kita memang kena pecah sebab dalam kita punya kursus, dalam kita punya final exam memang kita satu soalan tu dia refer kepada soalan yang mana, kepada CLO yang mana. Contohnya kalau kita dia buat soalan MCQ, 30 soalan MCQ, so dia kena map kepada setiap CLO untuk 30 soalan MCQ tu. CLO yang mana satu, satu ke dua ke berapa soalan. So kita kena pecah lah. Barulah management dia akan lebih elok lah. Boleh ke Cik Syamila menjawab kan? Okay, boleh. Dia macam ni tau. Apa nama ni, kalau dua benda kita satukan, padahal kita nak buat satu report benda yang ada pecahan. Ni kita nak ukur kan ni, kalau macam Cik Syamila punya khusus ada tiga CLO. Macam mana Cik Syamila nak Sama. Ya, rakan-rakan yang lain. Ya, sebenarnya kalau ikut sesi apa bengkel hari ini ni, dia hands on dia sekejap je sebab benda ni sangat mudah lah kalau kita betul-betul faham dan cubalah kan. Dia jadi cepatlah. Okay, ada sebarang pertanyaan lagi ke? Doktor saya, ya, doktor saya rasa tak dok dah kot doktor. Betul lah. Maaf. Okay. Doktor Katrina. Salam, okay. Satu soalan. Ya. Bagi fakulti pelajar Islam, kami mempunyai ramai student. Contohnya satu subjek tu dalam 100 lebih pelajar. Ya. Jadi untuk teacher ni, adakah kami hanya boleh ambil kita kata sebagai sampel saja, tak melibatkan semua pelajar? Okey, sebelum Dr. Farah saya jawab boleh? Boleh, sila. Sebab saya nak tunjuk satu contoh lah. Okey, untuk pensyarah-pensyarah yang mempunyai ramai pelajar lah, saya tunjuk satu contoh. Okay. Mana doktor? Example hujung sekali. Ini tak ada. Sebelah kanan, sheet sebelah kanan, hujung. Sebelah kanan eh. Aha. Lagi. Tu example lah. Okey, klik. Doktor Musfirah lah. Okey, Ustazah. Okey, kalau ikut kelas ni pun ada 30 orang. Okey, saya faham lah kalau kata dari CFPI tu satu lebih dan juga pusat bahasa pun berlaku benda yang samalah. Sebenarnya semua maklumat tu perlu diisi. Kalau kata pihak FPI dan juga pusat bahasa dan juga rakan fakulti lainlah yang ada pelajar yang ramai, kesemua pelajar tu satu orang kena isi. Sebab baru dapat satu ataupun barulah CLO tu boleh diukur. CLO ni kena faham, CLO ni dia ukur the whole, seluruh kelas tu. Seluruh student tu kita assess dia punya pemahaman. Jadi dia tak boleh nak dikategorikan nak ambil sebagai sampel saja, tak boleh. Dia tak capailah. Maknanya dia tak capailah kita dah tengok keberkesanan dia secara keseluruhan.
Jadi sebenarnya Ustazah, kepada yang ramai student tu, ramai pelajar, dia untung dari segi report. Report dia akan jadi lebih elok lah, lebih cantik. Nanti kalau kata kita buat sendiri untuk kursus kita masing-masing, kita tengoklah kita punya perbezaan. Contoh saya kata report bagus, lagi bagus tu dia akan apa nama ni, attainment of the CLO tu sangat tinggi. Nak compare dengan kelas ataupun pelajar yang sikit ni dalam satu-satu kursus ni, pensyarah kursus akan mengalami kesukaran nak sikit nak capai CLO attainment tu. Boleh tak Ustazah menjawab tak? Ataupun Dr. Farah nak tambah ke? Betul lah tu. Apa yang Dr. Katina kata, memang kita kena masukkan, kalau kata 100 orang student, memang kena masuk key in 100 lah dalam I grading ni. Okay, menjawab. Boleh sekarang. Dan data dalam yang data tadi, kalau kita maksudnya kita slide, kita nak ambil data tu ada. Tertinggalkan mulut tu. Dia lari je tak? Mungkin kita nak copy lah. Data yang kita dah masukkan, contohnya kan masuk-masuk kita dah masukkan. Jadi keseluruhan tu adalah assessment saja lah tu. Kalau kita nak copy masuk ke file yang lain, dia akan lari juga. Dia lari tak? Kita nak copy daripada data cer tadi ke Excel lain? Ya. Boleh Ustazah, boleh. Sebab sama juga yang macam Dr. Farah buat contoh tadi. Dr. Farah buat Excel kan? Sebab apa nama ni, kita boleh buat dalam Excel kita yang asing mula-mula. Sebab macam saya kata tadi lah, kalau kita silap masuk ataupun silap tekan apa semua, itu dia sensitif. Dia akan jadi sensitif. Kalau kata data banyak, kalau dan ada masa dan waktu yang orang kata ample time pula, bolehlah kita buat dulu macam tu. Kalau kata pensyarah nak masuk tu pun boleh. Tapi macam Ustazah punya soalan, daripada cer nak copy ke Excel yang lain, tak ada masalah. Boleh. Jawab Ustazah. Okey. Tadi ada saya ada yang nak bertanya tadi kot. Siapa entah. Ada rakan kita nak buat tanyaan tadi. Ada ke? Okey. Ada lagi ke? Baik, saya cuma nak tanya satu soalan. Apa CLO, PLO ni kan, ada program-program yang bila dapat dimurnikan sepenuhnya. Jadi kalau buat soalan tu memang satu kemestian ke kita ikut PLO, CLO macam dalam syllabus? Ataupun kita boleh juga walaupun letak CLO 1 dalam syllabus, tapi untuk test kita letak tinggi sikit, 7 ke 8 ke? Ataupun wajib memang kena ikut dalam syllabus tu? Kata Dr. Farah boleh jawab ke? Dr. Farah nak jawab dulu ke? Ya Ustaz, memang kena follow syllabus lah sepatutnya. Sebab dalam course evaluation report pun kita akan refer balik kepada syllabus. Boleh Ustaz? Boleh lah, cuma duk fikir nak menggunakan syllabus macam mana ni. Tak apa, terima kasih. Itulah apa yang terkandung dalam syllabus tu. Sekiranya mana-mana pensyarah, okay, mana-mana pensyarah yang nak buat penambahbaikan, okay, maknanya boleh buat penambahbaikan, tetapi perlu dimaklumkanlah kepada ketua jabatan masing-masing lah, supaya ianya tak lari ataupun selari lah dengan apa yang dihantar kepada MPE. Kita kan ada sebab anak kita tu, takut dia lari, dia akan jadi masalah baliklah dekat fakulti. Tapi untuk buat perubahan atau amendment dengan ada justification, saya rasa tak ada masalah lah dari segi tu. Boleh lah? Ada lagi ke soalan?
macam tak ada soalan dah. Okey, kita ada wakil daripada pusat pengajaran ke yang tengah on? Sebab apa nama ni, Fahaman, pusat ni buat masa sekarang masih lagi Cik Asrul seorang lah. Kalau diberi, adakah dia bagi pada sesama wakil ke tak ada kan? Okey, kalau tak ada, ya? Ya. Okey, dengar tak suara? Ya, dengar. Saya dengar tapi siapa kegerangannya? Okey, Cik Syafiqah. Oh, okey, okey. Habis tu sesi bersama hari ni. Hello. Ya, so far alhamdulillah. Kalau kata ya, hello. Hello. Kepada semua peserta, masih ada soalan ke yang ingin diajukan kepada panel kita putar kita pada hari ini? Okay, kalau tak ada any soalan, kita saya daripada pihak Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran ingin memberikan sepatah dua kata. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah SWT, khusus penggunaan course evaluation report kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan sempurna. Jadi di kesempatan ini saya mewakili Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran dengan berbesar hati ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih khususnya kepada panel jemputan kita Dr. Nur Katina dan Dr. Farah Mastura atas perkongsian yang sangat menarik pada petang ini ya. Dan juga tidak lupa kepada semua peserta kami ucapkan tahniah kerana berjaya mendaftar dan menghadirkan diri ke kursus pada petang ini. Sesungguhnya segala kerjasama dan perhatian yang berusaha doktor, tuan-tuan, puan-puan pada hari ini amatlah dihargai. Dan sokongan seperti ini diharap akan berterusan pada masa yang akan datang. Okey, sebelum kita menamatkan sesi kursus kita pada petang ini, pihak kami ingin memaklumkan beberapa perkara. Yang pertama, semua peserta diminta untuk mengisi borang latihan yang telah dilampirkan dan dihantar kepada email masing-masing dan menghantar semula borang tersebut kepada Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran untuk pihak kami merekod jam latihan. Jadi sampai di sini saja khusus kita pada hari ini. Ada any soalan sebelum kita tamatkan sesi khusus kita pada petang ini? Maaf, borang latihan tu boleh send email ke ataupun kena hard copy juga? Hard copy sebab kita nak datang kepada jabatan pendaftar jugalah. Boleh mohon semua email masing-masing dan kita dah lampirkan sekali borang tersebut pada email masing-masing. So ada soalan apa-apa tak lagi? Jika tiada, kita tamatkan sesi khusus kita pada hari ini dan pihak kami sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih atas kerjasama yang diberikan pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Salam, terima kasih. Hai, thank you, Doktor. Terima kasih, Doktor. Terima kasih semua. Terima kasih semua.